Assalamualaikum, bersama saya Lan Engineering ya. Kali ini kita akan polish spot rim. Yang mana spot rim dia yang asal nampak Dah berkulat dah. Ini pun ada kilat dengan tak kilat. Sekejap lagi nanti kita boleh tengok hasil dia. Ni sebelum refurbish. Kedai kita dekat mana? Dekat Pandai Indah. Nanti kita akan share location bila WhatsApp dia. Dekat belakang pusat sepi Honda. Nama kedai Lan Engineering. Okey, dekat sini memang dia orang memang specialist buat rim lah. Memang specialist buat rim. Okey, ni yang sebelum buat juga. Ni sebelum dia ada 4 biji. Kita tengok hasil dia. Okey. Ni sebelum. Okey. Ni selepas nampak. Kilat. Oh, yang mana nak kilat macam ni rim, boleh datang dekat Lan Engineering Work. Okey, cantik ah. Ha? Boleh tekan button subscribe dan share. Eh? Tengok hasil dia. Tengok. Oh. Cantik ah. Ha? Ni pun sama, kita akan buat kilat. Tunggu hasil dia sekejap. Okey, sekarang ni kita tengah gosok ah. Ha? Dia kena gosok dulu pakai sandpaper. Okay. Sebelum kita skim spot rim, kita akan pastikan rim ni yang mana tempat ada lubang dalam, kita akan welding dulu. Bukan terus skim ah. Kita welding dulu. Dah welding, kita cat baru kita skim. Okey, kita tunggu hasil dia. Tengok sekarang berkulat, nampak berkulat macam ni. Ni ni yang owner minta. Sini skim bagi kilat. Tengah hitam, tepi hitam. Sekarang kita dah buat. Kita buat terus luar dan dalam tau. Bukan luar saja. Luar dan dalam. Okay, nampak dah ada warna lah. Okay, cantik. Sekarang spot ini yang atas dia warna aluminium, warna putih macam tu, kilat. Kita nak spray warna brown. Ni sebiji kita dah siap spray. Kita tengok macam mana dia spray spot rim warna brown. Yang tengah menonton boleh tekan button subscribe dan share. Boleh share. Kalau ada nak cat spot rim boleh call kita. Bahagian bawah ni dia undercoat dulu. Dia bukan terus tembak warna. Untuk cat tu lagi tahan, dia undercoat dulu. Dah undercoat baru dia tembak warna dia yang asal. Warna customer boleh pilih nak warna apa, semua boleh. Bagi tahu je nak. Okey, yang bunyi tong tong dong tu. Tu. Ha. Okey, jadi jangan marah dia. Kalau bunyi bising tu jangan marah dia sebab dia pun tengah bekerja. Okey, nampak? Dia ada kerja dia. Proses betulkan spot rim bengkok. Kalau ada spot rim bengkok, boleh datang dekat Lan Automotive Engineering Work. Okey, kita sambung balik yang ni. Video ni. Yang ni dia dah undercoat, dah cantik. Licin dia. Macam ni, bo.
Ini warna yang asal lah. Yang nak tembak warna dia. Warna gunmetal. Cantik lah. Warna gunmetal lah. Brown. Yang tengah menonton tu boleh tekan button subscribe. Kalau nak repair rim boleh datang dekat LAN Automotive Engineering World. Kalau ada spot rim yang warna dah pudar tak cantik, boleh bawa datang dekat LAN Automotive Engineering World, kita buat bagi cantik balik. Hasil dia memang puas hati, boleh tengok sendiri. Ha, nampak. Wow, cantik. Boleh share dekat member-member, suruh dia tekan dekat LAN Automotive Engineering Work. Cari nama dia LAN Automotive Engineering Work dekat YouTube. Boleh cari dekat sana nama dia LAN Automotive Engineering Work. Macam-macam dia buat kat sana. Oh, cantik ya. Dah siap macam ni. Ni belum siap habis lagi. Belum clear. Belum clear dah cantik dah. Okay. Alhamdulillah. Spot ni dah siap kita spray. Nampak cantik. Yang tengah menonton, kalau spot rim nak cantik macam ni, nak berubah jadi cantik macam ni, boleh datang dekat LAN Automotive Engineering World. Hasil dia memang terbaik lah. Memang cantik lah. Dah jadi baru balik lah. Tengok. Hasil dia memang puas hati lah dia buat kerja. Yang tengah menonton, jangan lupa tekan button subscribe dan share. Mungkin ramai lagi tak tahu mana tempat yang boleh buat spot rim jadi baru, boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work. Kalau musim PKP ni tak boleh nak keluar rumah, tak boleh nak hantar spot rim, boleh post lah. Ok, nampak. Yang ni customer hantar, lepas tu kita post balik bagi dia. Tak perlu risau, tak payah datang pun boleh, hantar rim saja pun boleh. Kita orang post balik, kita orang wrapping balik. Nampak? Wrapping balik. Lepas tu kita orang akan post. Bagi tahu telefon kita, bagi tahu nak hantar spot rim, kita bagi alamat. Sampai siap kita buat, kita video, kita hantar. Ni yang dah push lah. Dah push nanti. Dia break banyak ah. Jadi tak perlu risau, kita orang memang break balik cantik-cantik, lepas tu push. Okey. 3 biji. Kalau yang duduk jauh ada spot rim, boleh push. Tak perlu risau, sekarang ni boleh post je sekarang barang. Kalau ada kereta, nak datang hantar pun boleh, datang terus pun boleh. Ni kedai dia. Nak datang terus pun boleh. Nak datang terus pun boleh. Sambil tu kita jalan-jalan dulu kedai dia. Macam ada sini. Nak polis pot rim. Yang tengah menonton tu, jangan lupa tekan button subscribe dan share. Dekat member-member, mungkin ramai lagi member-member tak tahu mana tempat yang boleh buat rim ni. Okay, sekarang dah ada 4 biji. Kita tunggu lori datang ambil. Okay, sekian. Terima kasih.